많이 <목소리도> 합다 <목소리도> Baik, audio kembali bersama kami dan sekali lagi sekarang kita bersama dalam segmen bahasa dan kesusastraan bersama dengan tetamu kita iaitu yang mulia Abdul Hafiz bin Hasrin merupakan graduan lepasan ijazah sarjana muda dalam kesusastraan Melayu. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa kabar tuan? Alhamdulillah baik saja. Saya alhamdulillah ya. Alhamdulillah, Alhamdulillah kami berdua sihat. Alhamdulillah. Sama menunaikan ibadah puasa juga ya. Diucapkan. Baik, segera saja kita. Kena kita kesuntukan waktu. Jadi, mm -hmm. segera saja kita kepada um, tajuk kita. Pergolakan jiwa dan pencarian identiti dalam novel Kota Kaca ya. Jadi kita ingin mengetahui sebagai mukadimahnya secara ringkasnya apa yang ingin dibincangkan pada pagi ini dan kita ingin mengetahui juga seperti yang dinyatakan sebelumnya ya aa, mungkin dah dulu pernah aa, bukan dulu lah yang akan kita dikonsisten bersama ini mungkin aa, dapat dihuraikan juga mengenai dengan aa, novel Kota Kaca ini sebagai aa, bahan kajian mungkin dapat dijelaskan secara rincinya. silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Rampai Pagi dan Radio Television Brunei kerana telah memberikan saya kesempatan untuk mengisi segmen bahasa dan kesusasteraan Melayu pada pagi ini Jadi, Seperti yang dinyatakan sebelumnya, tajuk yang akan saya bawa ialah Pergolakan Jiwa dan Percayaan Identiti dalam Novel Kota Kaca Ianya pencarian identiti ini merupakan suatu proses yang akan dialami oleh setiap manusia dalam kehidupan mereka. Dan lazimnya pencarian identiti ini ia bermula sejak berusia 10 hingga 24 tahun. Kerana dalam jangka uh, usia inilah mereka akan mengalami berbagai-bagai pengalaman yang akan mencorak diri mereka. Ianya namun ada sebahagian individu, uh, mungkin ada yang dalam masa jangka waktu yang singkat, dong sudah temukan apa identiti mereka. Hmm. Namun ada sebahagiannya yang mengambil masa jangka yang panjang, yaitu hmm. lebih daripada 24 tahun empat hmm. tahun. Jadinya um, bagi segmen ini uh, saya akan menggunakan novel kota kaca sebagai uh, sebagai bahan kajian saya. Jadinya uh, novel kota kaca ini merupakan karya kreatif penulis tempatan iaitu Dr. Haji Muhammad Ali bin Haji Radin atau lebih dikenali dengan nama pena beliau iaitu H. Mar. Jadi uh, novel Kota Kaca ini ya um, untuk memberikan gambaran sedikitlah kepada penonton untuk dapat mengikuti uh, apa yang saya bicarakan pada hari ini. Jadinya uh, novel ini yang mengisahkan mengenai seorang penulis uh, yang bernama Odi. Dia tinggal di dalam sebuah bilik di tingkat 10. Iaitu tingkat paling teratas sekali di bangunan tersebut Jadinya pada suatu hari itu Dia telah menerima sepujuk surat Daripada sahabatnya, Kamio Itu dia telah ditugaskan untuk nah, Turun ke setiap tingkat Untuk melihat apa yang ada di sana Dan juga untuk mengambil pengajaran daripadanya Jadinya setiap tingkat itu Yang memberikan pengalaman yang berbeza kepada Odi Misalnya di tingkat Misalnya di tingkat sembilan uh -huh. Atau 9 sembilan Tingkat ini tidak mempunyai bilik tapi ia hanyalah ruangan empat segi yang cuma ada bangku kayu dan beberapa buah lukisan ya. yang tergantung di dinding, mm -hmm. di siling dan juga berselerak di atas lantai. Mm -hmm. Jadinya kebanyakan lukisan yang terdapat di sana tu yang menggambarkan pergolakan jiwa dan juga pergolakan hidup manusia. Ah so, misalnya di tingkat satu pula dalam tingkat ini yang mempunyai sebuah bilik yang kosong dipenuhi uh -huh. dengan kertas A3 uh, A3 yang berserakan di atas lantai. Ini uh, pengalaman-pengalaman yang dialami oleh Audi sepanjang dari tingkat 9 hingga ke tingkat 1 ini apa uh, nilai yang membantunya dalam membentuk uh, jati dirinya. Uh -huh. Uh -huh. Ya. ya. Jadi itu sedikit penerangan ya mengenai ya. dengan uh, penggunaan uh, novel Kota Kaca sebagai bahan kajian yang telah pun dikongsikan daripada Abdul Hafiz bin Hasrin sendiri. Jadi mungkin uh, dapat dijelaskan juga lebih lanjut bagaimana isu pergolakan jiwa dan uh, pencarian identiti itu berlaku di dalam novel yang telah pun disebutkan tadi. Baiklah. Uh, dalam uh, pencarian identiti, watak utama bermula dengan berlakunya pergolakan jiwa dalam dirinya. Mm -hmm. ya, ber berlakunya pertentangan dalam dirinya sama ada ingin meneruskan mm -hmm. sebagai seorang penulis untuk menulis karyanya ataupun tidak. Uh -huh. Kerana lazimnya dalam penciptaan sebuah karya sastra itu, penulis satu ia dianggap sebagai Tuhan uh -huh. kerana ia yang menentukan apa yang terjadi kepada watak-watak di dalamnya. Uh -huh. Jadi, berdasarkan perkara ini, uh, Odie tidak mahu meneruskan untuk menulis kerana baginya dia ingin memberikan peluang kepada watak-watak yang ada itu untuk uh, untuk menentukan jalan mereka sendiri. Tapi perkara ini ditentang oleh seorang watak lain iaitu Cameo. Bagi Kemio, ia menekankan kepentingan menghabiskan sesebuah penulisan kerana ia dapat dijadikan sebagai bahan rujukan bagi mm -hmm. generasi seterusnya. Ini Pada kebiasaannya, penulis karya itu akan menulis apa yang dia lihat, mm -hmm. mengalami pengalamannya, juga apa yang berlaku di persekitaran masyarakatnya. Jadinya, perkara ini dapat dijadikan sebagai rujukan untuk masyarakat seterusnya. Jadi, inilah yang menjadikan karya sastra itu dikatakan sebagai cerminan masyarakat. Dan ini, perkara inilah yang menjadikan Odi semakin tertanya-tanya pada dirinya sama ada yang ingin meneruskan untuk berkarya ataupun tidak. Jadi, pergolakan jiwa yang dihadapi Odi telah menyebabkan dia untuk mempersoalkan kewujudan dan identiti dirinya sama ada apa yang dilihat oleh masyarakat di sekelilingnya itu adalah dirinya yang sebenar. Jadinya ini termasuklah mempersoalkan identitinya sebagai seorang penulis. Perkara ini dapat dilihat aa, melalui peristiwa yang terjadi ketika berada di tingkat tujuh. Iaitu tiket ini hanya mempunyai ruangan tiga segi uh -huh. yang dipenuhi dengan cermin-cermin. Dan cermin-cermin tersebut ia memantulkan setiap gerak-geri atau perbuatan Audi semasa ia berada di sana. Uh -huh. Jadinya aa, perkara ini yang membuatkan Audi tertanya-tanya sama ada apa yang dilihatnya di dalam cermin itu adalah dirinya yang sebenar. Oh. Hmm. Jadinya ketika berada di sana tu ia mencuba macam-macam untuk membuktikan bahawa pantulan itu adalah dirinya dan bukannya orang lain nah. Ha? Oh. Jadi misalnya aa, di dalam ruangan itu ia berlari-lari sekuat hati dalam ruangan tiga segi itu sekuat hati uh -huh. sehingga kan ia terjatuh terluka di dahinya. Jadinya uh -huh. so, perkara itu dapat dilihatnya di dalam pantulan cermin-cermin tersebut. Uh -huh. Ini macam kia yang membuktikan bahawa ee audia oh, tu benar-benar ingin membuktikan apa yang dia lihat di dalam cermin itu adalah uh -huh. dirinya yang sebenar, bukannya aa, orang lain yang cuba menirunya. Nah, seterusnya, uh, uh, jika kita um, melihat peristiwa yang berlaku di tingkat tiga juga, dapat dilihat bagaimana uh, dia itu ingin membuktikan atau ia ragu masa siapa dirinya yang sebenar. Mm -hmm. Jadinya ketika pada di tingkat tiga itu, dia uh, menemukan sebuah bilik. Mm -hmm. Sebuah bilik itu ada uh, kaca televisyen, sebuah televisyen. Mm -hmm. Jadinya dia masuk, dia buka televisyen itu, yang terpapar di kaca televisyen itu adalah dirinya yang sendiri. Jadinya luka yang ada berlaku di tingkat tiga itu masih terlihat dengan jelas, yeah. Jadinya walaupun perkara itu ia dapat lihat dengan jelas, mm -hmm. tapi ia masih ragu-ragu. Adakah wajah yang ia lihat di dalam kaca televisyen itu adalah dirinya yang sebenar, mm -hmm. wajah yang dimilikinya ataupun wajah orang lain? Uh, seterusnya. Jika kita melihat aa, peristiwa yang berlaku di tingkat satu mm -hmm. ah, yang seperti saya nyatakan sebelumnya tingkat satu ini hanya mempunyai ruangan yang ada kertas A3 yang berselerakan di atas lantai. Jadi mm -hmm. ketika berada di sana tu Odi mengambil dua keping kertas A3. Mm -hmm. Yang satu disimpannya dalam baju manakala yang kedua tu dipegangnya di tangan mm -hmm. dan lalu diambilnya pen dari saku kirinya dan tulisnya aa, ditulisnya namanya X X X. Hmm, Jadinya ah, belum ada atau macam menandakan dia belum menemukan identiti ah. dirinya dia yang sebenar. Okay. Oh. Jadinya uh, satu ketika atau ia menulis satu kerana dia rasa dia sudah menemukan jati dirinya kerana dia uh -huh. sudah selesai kan di yeah. tingkat satu ia merasakan dia sudah menemukan jati dirinya yang sebenar. Tapi setelah keluar dari tingkat satu-atu hmm. yang sepertinya ia keluar dari sana, yang ingin mengenalkan siapa dirinya kepada alam. Jadi alam yang dimaksudkan ini uh, adalah masyarakatnya. Hmm. Tapi uh, sudah ia menyedari bahawa itu bukan adalah itu uh, yang dilihat oleh masyarakat dan dirasakannya sendiri itu bukan identiti dirinya. Jadi hanya hmm. dilambangkan dari XXX satu, ia belum menemukan hmm. jati dirinya. Lepas ia berpatah balik semula lah sudah selesai ia berpatah balik ketika 10 untuk bertemu dengan Cameo. Jadi Jadinya uh, seterusnya jadinya proses yang percarian yang dilalui oleh Odia tu ia tidak berlaku dalam jangka masa yang pendek ah ha? mm -hmm. uh, dari perjalanan yang dari tingkat 10 ke tingkat 1 dan berbalik semula tingkat 10 ia mengambil masa 10 tahun. Ah tapi a uh, pencarian identitinya adik tu belum uh, di sana saja 10 tahun atu mm -hmm. pasal di ujung cerita tu baru ada uh, a macam penyelesaiannya dia menemukan jati dirinya ketika dia sudah tua jadi ketika dia sudah tua tu uh, a yang mengeluarkan kertas A3 dari sakunya tu lalu a uh, kertas 3 itu masih kosong putih lalu dia mengeluarkan pennya mm -hmm. dan dia tulis perlahan-lahannya tulis O D E itu Odi, itu nama dirinya yang sebenar. Jadinya ini aa, merupakan pelambangan bahawa di hujung ceritanya sudah ia tua, mm -hmm. ia menemukan jati dirinya mm -hmm. dengan menulis namanya yang sebenar Odi. Ya. Mm -hmm. ya, alhamdulillah. Ya. Jadi mungkin aa, lebih kurang dalam masa lebih kurang dua minit. Aa, apakah sebetulnya yang dapat disimpulkan dalam topik yang kita aa, bincangkan ini? Aa, baiklah. Aa. Pergolakan jiwa yang berlaku terhadap watak utama, iaitu tu, uh -huh. perkara inilah yang menyebabkan berlakunya kekacauan identiti terhadap dirinya. Uh -huh. Kekacauan yang berlaku ini yang menyebabkan uh, berlakunya proses pencarian identiti dalam diri ODI, uh -huh. iaitu bermula dari tingkat 9, 876543 dan 2, juga 1 uh -huh. dan juga termasuk juga ketika berada di luar bangunan tersebut uh -huh. seperti yang akan tadi ketika berada di tingkat 1 dia keluar dari uh -huh. bangunan tersebut ya yeah. hanya uh, setiap peristiwa yang berlaku anila yang membantunya dalam menemukan identitinya yang stabil dan juga tetap uh -huh. uh, seperti yang nyatakan tadi di hujungnya uh, di Ujungnya baru ia um, memiliki identiti yang stabil dan juga tetap mm -hmm. Jadinya uh, kestabilan identiti yang berlaku itu telah menyebabkan Odi meneruskan perjalanannya sebagai seorang penulis karya sastra. Mm -hmm. Itu ia meneruskan perjalanannya menulis-menulis karya. Padahal, padahal pada awalnya tu ia ingin berhenti, mm -hmm. tapi di ujungnya dia memutuskan untuk meneruskannya. Yeah. Karena baginya uh, itu merupakan dirinya yang sebenar, seorang penulis, identitinya. Jadinya mm -hmm. uh, berdasarkan apa yang digambarkan di dalam novel Kota Kaca ini, pencarian identiti itu uh, uh, merupakan sebahagian dari perjalanan hidup. Jadi mm -hmm. setiap individu itu uh, harus menjalani perkara tersebut. Mungkin uh, setiap pengalaman yang dia alami itu mungkin tidak akan sama, ia yeah. berbeza, beza, jadi beza, perkara beza itu kan? yang membentuk identiti yang tidak sama di antara mm -hmm. satu dengan Betul. yang lain. Betul. Uh, Sebelum uh, seterusnya juga, uh, seperti yang saya nyatakan sebelumnya Setiap individu itu yang akan uh, sekajak saja yang akan menemukan identitinya Betul. Banyak perkara-perkara yang dilaluinya mm -hmm. Walaupun ada sebahagian yang menemukan identitinya dalam jangka waktu yang saya nyatakan sebelumnya Iaitu ketika berusia 10 hingga 24 tahun Namun uh, ada juga sebahagian yang mungkin akan uh, menemukan identitinya selepas berusia 24 tahun Kerana proses itu masih berlangsung, lah, proses mm -hmm. dalam pencarian identiti tersebut jadi uh, a yang mereka pengalaman-pengalaman dalam hidupanilah mm. yang akan menentukan dan membentuk corak yeah. identiti mereka. Uh, jadi itulah yang dapat saya kongsikan pada hari ini. Ya yeah, alhamdulillah. alhamdulillah. Apa pun kita ucapkan terima kasih ya kepada Abdul Hafiz bin Hasrin uh, kerana sudi untuk membincangkan mengenai dengan pergolakan jiwa dan pencarian identiti dalam novel Kota Kaca. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.